Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Ikan Mata season finale trailer Februari 2022. Kalau benda ni jadi video, hai, selamat datang ke stream. Aloha, assalamualaikum. Kalau benda ni tak jadi video, membazir masa. Okay, let's go. Kita tengok video ni sama-sama. Oh, tekan play bukan main lagi. Tapi tak play. Ikan Mata is back. Protect and what? To protect the town? To protect the town, okay. Ooh! From Bad Robots. Oh, what's this? What is that? You're all fizzled out. Oh, yo! Wait! I was not ready for this. Tidying up in front of the store earlier. Out of nowhere, a scary looking bad robot appeared. He was huge, tall. Okay, Baby Bobby dah tahu. Okay, just something about this. Haha, Minecraft. Wow, wow. Robot tu awesome-nya. Wow, semua orang ada Onimas. Oh! Mecha. Minecraft. Music best. Hey, wait. What? Wait, kejap. Wait, now, what? Kejap. What is this? Hey, monster, what is this? What is Mara walking and running? Kenapa Mara berlari? Guys, help me please. Adik-adik, cucu-cucik, tolong. Okay. Abang okay. Abang dah fikir. Mungkin ni bukan Mara. Ini somebody else. Dia lupa macam Mara. But it's not Mara. Mama. Alright. Sambung. Go, Mata Wolves. Hai Sukan, come on. Prison Arena. Okay, Mecha Ninja. Very good. Mecha Ninja. Very good. Allahu Akbar. Abang tak tahu kenapa ya. Bila abang excited, abang berubah bahasa. Bila abang excited, I'm like, yo! English! First of all, jadi bahasa Inggeris. Abang tak tahu kenapa abang cakap bahasa Inggeris bila abang happy ke apa ke. Abang macam, what the heck? Macam abang boleh cakap, astaghfirullahaladzim ke tak? Abang macam, what the heck? I don't know what happened to me, but that was nuts. Anyways, kepada sesiapa yang tanya, bila Mecha Mata keluar? Saturday 12 Februari untuk Filipina, 12 Februari untuk Australia dan New Zealand. Jom pindah Australia. 26 Februari untuk Singapore, Malaysia dan juga 26 Februari untuk Thailand dan Indonesia. Masa dia berbeza. Dan 5 Mac untuk Taiwan. So, Malaysia 26 Februari pukul 3 petang. Tak salah bang, 26 ni hari Sabtu. Let me check. Ya, 26 hari Sabtu. So, 27 tu mungkin hari Ahad tu ada episod 10 lah. So, lepas tu minggu depannya 5 ada episod 11, episod 12 pada 6 hari bulan dan kemudian 12 hari bulan 3, 12 Mac adalah finale episod Sumorai. Dan that's it, sebab cuti sampai 12-13 hari bulan tu je. Okay, 14 hari bulan sekolah balik. Sekolah 14 hari bulan bermasuk sekolah. Maksudnya korang sekarang tingkatan 3 akan jadi tingkatan 4. Yang tingkatan 4 akan jadi tingkatan 5. So, yeah. Okay, so perfect lah. Memang perfect timing lah. Memang bagus lah. Okay, yeah. Jadi, kejap lagi kita bincang kan apakah benda ini akan merosakkan monster punya isu 15 kan. Boboiboy punya isu 15. Kita akan bincang kejap lagi. Tapi abang nak tengok lagi sekali. But because this is very, very good. Very, very good trailer. Very, very good. Okay. Alright. Kita tengok lagi sekali. Wow, look at that. Robot ni sangat cool. Sangat scary, sangat cool. You're all fizzled out.
Bad robot detected. Out of nowhere, a scary looking bad robot appeared. He was huge, tall, and carried a really long sword. We need to do something about this. Now you know that nothing can withstand my rocket fists. I'm gonna smash you into the... Robot yang ikan jerung tu episod akhir lah. Kan? Robot yang ikan jerung tu episod akhir. Ni si? Kan? Ni robot yang bawah yang kecil. Korang tak nampak. Mungkin abang nampak. Yang kat bawah ni adalah jerung. Kat bawah ni adalah jerung. Atas ni sumurai. Okay? So, sumurai akan selamatkan diorang? Adakah sumurai jahat? Adakah sumurai baik? Sebab sumurai nampak macam... Semua nampak cara daripada iklan yang lama tu, daripada first look tu, semua baik. Alright. Are we there yet, Mechabot? Music is good. Na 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 na. Mari kita ber. Still weird. Still weird. New episodes coming. Wait, seriously, it's crazy lah. Memang tak tu. Apa nak cakap apa tadi? Amat tu jadi macam Zain. Pakai headband dan ada belakang tu ada tu kan. Zain kan ada panjang tu kan. Siapa tak tahu Zain dari Agent Ali, okay? Yeah, it's very good. Very good trailer. I like it very much. Very good trailer. Very good trailer. Monster did it again. Abang suka. Seriously, very nice. Alright, yeah. My favorite part is Amato punya mechanization. Amato punya mechanize. Dia mechanize dengan apa tu? Pilih air yang warna merah tu. Lepas tu dia mechanize dengan apatah boleh jadi mecha ninja. Tak sabar nak tengok episod akhir. Nampaknya episod akhir tu mungkin episod paling best kot. Alah lah, abang tak nak letak harapan terlalu tinggi. Sebab masa episod ninja merah keluar, abang cakap yes, ini adalah episod paling best. But abang kecewa lah dengan episod ninja merah. Episod lain okey lagi. Episod ninja merah tu macam apa, macam tak, penulisan dia macam tak kena untuk abang. But at the end of the day, it's still okay. But yeah, very good trailer. Excited sekarang. Abang sebenarnya jujur lah. Episode 9 abang taklah excited sangat. Abang relax macam, okay lah, okay. Beep, yeah, fine, you know. But it might not be that, you know. So, berapa hari lagi? Okay, 15 hari lagi daripada hari tu. Ya, yeah, abang kena ready dengan Astro. Sebab abang tak ada Astro. Okay.